jadi bang. Aku nak tak jadi. Kick the ball, kick the ball. Challenge. Tahu nak main tendang. Jangan rebut, jangan rebut. Nak ambil duit beli soal tu. Come on! Yo! Support! Support! Kena! Kena tak jadi lah. Aku nak tak jadi. Kick the ball! Kick the ball! Challenge! Apa? Okey, bola kita. Bola kita. Eh, offside dah. Lambat ni. Bodohlah. Oi, offside lah. Hei, offside macam offside lah, oi. Alamak. Eh, menang-menang. Ha, try, try. Forward, forward. Balik. Bom! Kanang. Injetlah kicap tu. Saya! Tarik dia baju. Seorang lagi ni patut masuk. Patut tu smart main betul. Woi, tangkaplah. Kecek kau ni nak sigai. Tak tukang. Masuk. Apa pula injek tu? Kembang eh? Ha? Kembang kan? Kembang. Kepala dengan lutut. Kepala lutut? Kepala lutut. Tempat dua lah. Lama lagi nak makan. Dano, fisioterapis. Kembang! Lo, aku tangkap je 23 minit. Dia ada 10 minit. Aku edit sendiri. Bye. Jangan langgar lah. Dapat. Dia boleh ah geng tua.
Bagaimana pendapat saudara tentang separuh masa utama? Sedih lah. Cukup lah. Saya berawak cik. Apa barang isau okok ni? Gam? Dah tak pergi rebu-rebu. Takut nak pegang bola, takut. Tolong ambil jap kelopok. Jap, tunggu bola awak jap. Aku dah lenguh. Ya, baru. Jom. Okey. Tak boleh. Bubuh tak boleh. Apa itu? Dia pukul. Jom, jom, jom lah. Jom. Gila geromol. Kamaran. Kick Maren. Medik. Terima kasih. Oi, satu dah apa ni? Ada berapa ni? Biasa pasang PL ni. Betul. Sudah PU.